Alright semua, okay, so mereka berada di taman. Taman mereka lah. So, jap eh. Ini tak betul sikit. Okay, so kat sini mereka bersama kawan-kawan mereka. Dari itu. Okay, perkenalkan nama korang. Hai, nama saya Abang. Saya ada YouTube. Kalau subscribe eh, ada kat ni. Oh, tak suruh benda tak lah. Okay. So, dia punya dialog dia bila orang suruh intro memang sama macam dalam YouTube. Suruh promote itu channel dia. Okay, so kau pula. Hello, my name is Amin. Saya memang speaking. Okay. Saya punya trainer. Tak, aku tengok kau tengok pakcik belakang tu. Pakcik. Alah, sombonglah pakcik tu. Nama saya punya trainer Muhammad Mahathir Shah bin Ahmad Ahmad. Ahmad. Okay. So, ni nama, nama kau apa? Nama aku tu nama aku je. Tak, nama kau, nama betul kau. Nama aku Muhammad Dawi Syah Iman dan Muhammad Hadi Syah. What's up YouTube, welcome back. Okay, so nama Ray, nama saya Ryan. Nama Ryan. Nama Ryan saya. Ya, just tengok. Okay. Okay, so nama itu kena Ryan. What's up YouTube, welcome back to Ryan TV Office. Okay, so kita so, okay, sekarang kita nak main apa? So hari ni kita nak main penalty and free kick shootout. So macam mana dia berlaku? Okay, kita orang akan shoot ke pintu gol sana. Tapi adakah harap dia dah renovate selepas ni buat tiang gol? InsyaAllah. Konon-konon tu. Okay. So kami akan buat free kick and penalty, okay? So kita test dulu. First time, let's go. Okay, so okay, kita dah set up sini. Memang setengah jam lah kita set up. So sekarang kita boleh try first kick daripada saya. So siapa nak jadi keeper? Aku lah. Sekejap, sini masuk. Okay, usung. Usung kerai. So ni, ni Arif, ni Amin. Okay, usung. Terlampak muka tu. Usung cepat usung. Terlampak muka. So, usung. Tolong, orang usung lah. Enam. Gila kan? Okay. Apa eh? Okay. Okay, perfect. Wow! Alamak orang yang kacau. Stop. Woohoo! Wow! Wey! Alright, sekarang siapa nak jalan tak? Okay. Nak? Okay, raya dah. Kau ada kereta raya? Raya. Not good luck. Okay, tak ada good luck. Good luck. Sekejap. Good luck, good luck. Ya, ada game ini. Eh, ada game ini. Ya, masuk. Tengok masuk tangan. Apa? Ini nampak kan? Put! Oh, yeah. Okay, so tak good. Tak percaya. Brot. Buyo. Not bad lagi keeper kita. Not bad lagi keeper kita. Cari tak. Cantik. Whistle, whistle. Shhh, diam lah. Oh! Keeper sudah pas. So, kita to the next. Ah, nak siapa? Lempang-melempang. Kalau nak masuk, masuk. Main cepat, so, kak. So, kat sini, okay, kau boleh kenalkan nama kau. Tak nampak muka lah. Dah masuk je lah. Kena longgar ke? Tak nampak muka sangat? Tak nampak muka, nampak tudung je. Dia nampak tunda dengan perempuan dia tu. Masuk. Dia malu tau. Tapi dia tak tunjuk muka dia. So kita bagi sifat lah. Nanti dia pusing nampak lah tu muka dia. Okay. Tak
Oh. Hampir gol eh. Boy, keeper. Okay, sekarang tukar penalti. Tukar ni pula. Tukar keeper. Okay, apa nak keeper? Okay, Arif. Mesti di kandang. Okay, aku keeper. Okay, Amin. Kau kaki ayam tau. Okay, berhenti jap. Ada. Aku nak buat efek kaki ayam jap. Okay, sepakan pertama dari mereka. Dia nak masuk rencah-rencah. Secukup rasa. So, let's go. Apa ini? Okay, second. Amin. One, two. Oh. Nampaknya Arif pun boleh tahan juga bawa dia. So Ryan. Oi. Nama dia budak perempuan. Apa dia? Dia budak perempuan je. Kalau baju gol ni malu tu. Oh. Oh, hampir. Apa? Okay, tunggu keeper. Okay. So, next, lagi keeper. Kita main 3 orang je keeper. Budak tak ada keeper. Sekejap, Brazil. Okay. Tiga tangan. Power mengaku tahu. Iklan. Okay, dah. Weh, dia miss tu. Play perempuan. Ada gol eh. Malu sekejap lelaki. Kita kena ada DJ air. Weh. Baik tu. Laki kot. Muka malu. Muka malu. Ni. Oh, wow. Okay, so kat sini kita buat free kick pula. Okay, sekarang ni orang akan menjadi pagar. Nak sepak gol ke sepak pagar? Sepak pagar lagi sedap ni. Apa? Kau pijat tahi?
Blow. Berat. Okay, jalan. Ih, kau pijak tayi lagi. Kalau tak nak kami rosak lagi tu kan, buat gol. Aduh, pilih padang berjaring lah. Siapa setuju? So sekarang, kita buat special sikit. Kami akan buat bonus untuk korang. So, apa bonus itu? Bila kita nak bonus? Bonus. Jangan takut. Alah, relax je. Bonus dia macam thumbnail yang kau tengok tu. Okay, so ramai-ramai kita tu. Kena buntut ni. Okay. Alright. Aduh, okay. So, thank you semua. Okay, thank you. Thank you guys, thanks for watching. Okay, ada apa-apa komen? Okay, ada komen? Tak ada komen. Okay, ada komen? Habis ada komen? Alright. So, thank you for watching guys. Nampak ke?